Hai. Hai, saya Malina. Untuk pintu. Saya Hane daripada Jalan Kelang Lama. Hai, saya Sminda daripada Mayor Kelang. Okey, pengalaman momen negara ku yang paling bermakna untuk saya. Sejak PKP hari tu duduk rumah lama-lama, macam-macam saya masak untuk family. Momen saya pula, saya duduk rumah. Impian saya selama ni work from home akhirnya terjadi juga. Dan saya sangat bahagia duduk work from home sebab saya kurang ada gangguan daripada semua orang. Macam saya, best jugalah work from home. Tapi sometimes boring jugalah sebab window office. Kerja berkawan. Tak boleh nak gosip. Okay, itu je. Okay, terima kasih. Bye-bye.